Korang! Korang okey tak semua? Macam mana tu? Aku okey je. Kau Zain macam mana pula? Eh, congrats guys sebab dapat masuk final. Thanks you. Whatever pun. Korang lepas final buat apa? Aku rasa macam nak balik kampung kejap lah. Balik kampung. Oh, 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 balik kampung. Pun okey juga idea tu. Eh guys, toilet kat mana? Jalan ke toilet. Serius ah? Kiri ke kanan. Kiri kekal. Syuk. Apa? Syuk okey ke tak ni? Kenapa nampak macam nak marah, macam nak demam semua badan ni? Kenapa Syuk? Tak adalah nak. 4 protege kita ni dah lah pergi final. Soalan mudah pun tak boleh nak jawab. Apa soalan dia? Syuk tanya apa? Toilet kat mana? Toilet kat mana? Toilet kan? Sama-sama, human, what I gotta do to get it through to you? I'm superhuman, innovative, and I made a rubber, so that anything you say is speak a singing.